MPV MPV Jepun ni memang unik tuan-tuan. Saya ulam. Benda ni saya dah cerita lama dah tapi saya ulam baliklah. Nissan Serena ni dia ada sejarah yang sangat panjang. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa mekanika Bertemu lagi kita di hari kedua Bangkok International Motor Show Di belakang saya adalah Nissan Serena baru Yes, serba baru 6 generation C28 dia panggil Semalam dia launch yang ni Ok Nissan Serena ni dia ada sejarah yang sangat panjang Daripada 90 something Dia antara MPV yang masih lagi mengekalkan Konsep ataupun prinsip binaan yang sama daripada dulu sampai sekarang Okey. MPV MPV Jepun ni memang unik tuan-tuan. Saya ulam. Benda ni saya dah cerita lama dah tapi saya ulam baliklah. MPV Jepun ni dia ada beberapa konsep ataupun saiz. Yang paling besar kita boleh tengok Alphard, Velfire, Elysian, Elgrand yang besar. Yang sederhana dia ada macam Estima macam tu. Lepas tu dia ada yang tengah-tengah, in between kecil dan juga besar. Sebab apa dia wujud? Sebab dia wujud untuk memaksimalkan ruang untuk pembinaan MPV dia memerlukan space yang besar, engine yang berat, apa semua gitu kan. Jadi dia buat yang konsep dia adalah 7 seater atau 8 seater depend on configuration seat lah. Yang kurus dan juga tinggi tapi dia panjang. Sebenarnya, sebenarnya kalau anda perasan atau tidak, memandu kereta yang kurus lebih senang berbanding memandu kereta yang lebar tapi pendek. Kurus panjang lebih senang. Kereta nak reverse lebih senang. Kita nak keluar masuk kereta lebih senang. Jadi kereta-kereta macam ni wujud dan hampir semua pembuat kereta di Jepun ada resepi macam ni Toyota ada Noah Voxy Nissan ada Serena Mazda dulu dia ada Bianti sekarang dia dah tak buat lah Honda ada Stepwagon dan model-model yang saya sebutkan tu dia still buat daripada dulu sampai ke sekarang jadi sebab itulah dia wujud dan juga dia masih lagi dikeluarkan because demand tu ada dan kalau anda nak tahu pada 2022 this is a best selling car sorry best selling MPV dekat Japan Nissan Serena dan since C26 dia keluarkan model Serena solely untuk hybrid saja. Jadi tak ada dah pilihan macam Serena yang zaman dulu ada 2.0 engine SR20 DE semua kan. Jadi yang ini hybrid. Yang C28 hybrid dia bukan S hybrid tapi dia E power hybrid. Jadi beza dia dekat mana? Beza dia kalau dulu S hybrid dia, dia macam assist sajalah. Ha, jadi yang e-power hybrid ni macam mana kita tengok Honda EHV atau Nissan Kicks kan Engine dia tu kecil, engine dia tu dia tak sambung langsung dengan tayar Jadi dia tak sambung dengan dashup Yang menggerakkan tayar tu adalah motor semata-mata Disconnect terus Jadi engine tu bertugas sebagai macam generator Jadi tak memerlukan engine besar Engine dia 1.4 liter, 3 silinder yang total power dia dalam 100 lebih sikit macam tu tapi sebab elektrik kita bergerak dengan kereta elektrik kereta kereta EV kalau tengok dia punya tok terus sampai tu kan jadi bergerak dengan motor elektrik dan juga dia kena bateri besar sikit lah bateri dia dalam 1.7 kW macam tu lah jadi kereta ni ibarat HEV yang canggih lah ha, macam ha, Honda yang ada semua pada hari ini jadi kalau anda tengok dari segi ha, teknologi betul kalau kita tengok China buat EV apa semua tapi dari satu sudut yang berlainan sebenarnya bukan semua tempat ada fasiliti untuk mengecas sebab itu Jepun uh, dia orang punya tengok macam Toyota dia masih lagi percaya teknologi hybrid teknologi-teknologi yang <coughs> memberi pilihan kepada pengguna uh, saya tak berapa ingat dia punya spek je jadi saya tulis dekat sini ok Serena ni dia ada desain yang tipikal kalau kita tengok Serena... Dia begitu je lah... Kurus tinggi... Cermin besar... Tapi macam mana nak ubah daripada satu... Generation... Ke satu generation yang... Lain... Apa je yang kita boleh buat... Kalau dalam empat segi... Tapi... Designer-designer Jepun... Itu yang... Yang saya respect daripada dululah... Dia tidak pernah menggunakan designer daripada... Europe ke... Daripada... Brand-brand besar ke... Tapi dia... Manage to menghasilkan produk yang... Bila dia berubah generation... Dia memang berubah generation. Dia bukan setakat kejuruteraan stiker, kejuruteraan body kit, kejuruteraan bumper. Jadi bila dia ubah design tu memang kita boleh nampak curve dia berubah. Especially dekat bahagian depan tu kita boleh nampak lampu cara dia turun dengan konsep V motion tu dah memang blend dengan teknologi ataupun reka bentuk-reka bentuk, bentuk moden Serena pada hari ini. Kalau tengok dekat bahagian belakang pun boleh nampak. Ah ha, boleh nampak. Jadi kereta ni daripada belakang tidak lagi dia ti dia nampak kalau Serena yang C27 kita nampak kereta tu kurus tinggi bila kita follow dekat belakang kereta tapi bila kita cermin ni tak besar nampak cermin ni tak besar tapi dia masukkan lagi satu insert hitam supaya visual ataupun uh, perspektif pandangan kita nampak macam besar tujuan dia apa tujuan dia nak turunkan ke bawah supaya kita nampak kereta tu rendah dan juga lebar padahal dia kurus dan Spoiler dia integrated dekat sini. Dia tambah lagi satu uh, panel dekat sini. Supaya. Uh, bila kita tengok daripada tepi. Dia tidaklah condong sangat. Uh, kan? uh, designer Jepun. Saya suka bab. Bab yang ini lah. Dan apabila kita bercakap tentang. Saya nak. Oh tak ada orang. Mari kita cuba masuk. Bila kita bercakap pasal MPV. Kelebihan MPV ialah terletak dekat sini. Jika. Uh, saya waktu anak saya. Sekarang anak saya dah besar lah. Dah. Uh, dah grad apa semua kan. Waktu saya. Anak saya kecil. Saya memang seorang penggemar MPV lah. Saya boleh pakai MPV paling pelik dalam dunia. MPV Mazda 5. Atau dia panggil Mazda MPV. kod dia LW5W. Engine 3.5 liter V6. Orang tak pakai. Tapi. Saya suka sliding door. Sliding door ni benda yang memang sangat. Berguna. Kalau anda ada anak-anak. Kecil. Dan kalau anda perasan. Nak naik dia pun. Tak tinggi. Jadi untuk kanak-kanak kecil. Kalau anda mengutamakan ruang memang inilah konfigurasi sebenarnya seat yang anda kena cari untuk membeli MPV sliding door, senang anak-anak kecil nak masuk boleh nampak kan step dia tu tapi yang ini dah siap ada kick function lagi, kalau kita tendang pintu tu terbuka dan kalau kita tengok dekat bahagian dalam dia berbanding dengan Serena C27 dia punya berbanding dengan Serena C27 dia punya migration tu tidak terlalu dominan tetapi berjaya memodenkan reka bentuk dalam dia jadi skrin ni sini 12 inci sini pun 12 inci ada dua skrin yang besar lah memang dari sudut ini ok dia mengikut perkembangan lah. dan juga dia punya ni ya, dia punya panel aircon kat sini hitam dan juga auto lah dan juga dia nampak mahal lah ha, dia nampak mahal walhal ini bukanlah MPV yang mahal yang mahal tu Alphard Redfire ini MPV consider macam budget jugalah kalau dekat Japan dan kalau kita tengok screen kan nampak macam modern macam ok cuma bila saya duduk lama sikit saya perhatikan uh, angle screen ni agak aneh sikit sebab dia duduk tegak sebenarnya screen tegak ni bukanlah benda yang benda yang pelik skrin tegak ni normal je ya. banyak je kereta pakai skrin tegak ni cumanya sebab ini MPV kedudukan sebenarnya tinggi kedudukan seat ni tinggi jadi position kita nak tengok tu dia agak menegak dia dah jadi macam menyondong ke belakang something macam tu uh, mungkin dia perlu anglekan sikit ke depan supaya uh, position kita tengok tu dia tidak rasa pelik sangat saya tak tahu kenapa tapi mungkin engineer pun dia dah fikir kita kadang-kadang kita komplain dia pandai tapi kita tak tahu tujuan apa mungkin macam ni dia boleh elakkan glare uh, silau kalau dia buat macam tu matahari senang masuk ni masuk tinted je lah tu, susah kan uh, bukan semua negara membenarkan tinted hmm, kita kena ingat benda ni bukan dijual dekat kodian dengan mentakap saja dia jual sampai dekat Rusia dekat China dekat Europe semua kan lah. kita kena fahamlah benda-benda macam tu tapi Again, ini adalah uh, generasi terbaru lah C28 uh, Dan uh, kepada anda yang mungkin cari MPV Yang cari MPV kan Atau anda memang pakai Serena Anda pakai Serena C27 contohnya Macam Baman Dia ada C27 uh, Nampak? Ni C27 Nampak tak? Kita rasa dia dah modern lah Bila dia facelift apa semua Tapi bila kita tengok dekat C28 Dia berjaya ubah ubah bentuk muka tu badan macam sama ubah bentuk muka tu nampak lebih moden. Baman pun dia tanya tadi eh kalau kau ambil Selena baru ni ganti kereta lama aku okey tak? masalahnya Baman setiap kali dia pergi motor show daripada booth pertama sampai booth paling ujung aku, kalau aku ambil kereta ni aku okey tak? kalau aku beli kereta ni semua kereta dia nak beli ha, jadi ini masalah kami sebagai jurnalis uh, kereta sebab semua kami suka tengok kereta again adakah berbaloi upgrade daripada C27 pergi C28. Sebenarnya kereta baru ni berbaloi je. <laughs> Kalau C27 kita dah pakai 4 5 tahun, waranti dah habis. Kereta sehebat mana, setera mana siapa pun buat kereta, dia tetap akan ada wear and tear, rosak macam saya lah. Kalau masa muda-muda saya boleh berjalan ke ulu kele, ke ulu kele pagi sampai petang bercakap non-stop, menulis non-stop, ambil gambar non-stop. Tapi bila kita dah tua, kita penat. Aa, jadi satu hari berapa je kita boleh buat video menulis apa semua ambil gambar kan. Sama macam kereta pun sama. Kalau anda nak tukar ataupun anda memang daripada pakai Azar expander yang kecil-kecil nak cari yang besar memang ini salah satu aa, pilihan yang ada dalam pasaran yang anda boleh consider. Tapi bawa dia tak sedap betul. Bawa dia memang tak sedap. Kita beli bukan untuk kita tapi untuk family saya. Seperti yang saya bagi tahu. Dulu saya suka bawa MPV apa semua. Beli bukan untuk kita kita beli untuk family. Nanti kita ada duit lebih, kita beli untuk kereta untuk kita. Tapi untuk family, kita bagi kereta yang terbaik. Jadi bila anak happy, wife happy, barulah kita boleh beli mesin pancing, main motor, main kereta kontrol, macam-macam lah. Okay, itu saja video kita pada kali ini. Pada anda yang belum lagi subscribe, mohon bantu kami dengan menekan butang subscribe kalau anda belum menonton video-video Bangkok International Motor Show yang lain kami ada buat video panjang review semua dalam dewan ni dan juga video-video yang spesifik model kita ada vi review video uh, Imas 5 kita ada Dipa kita ada Denza dan video daripada uh, Brian semua banyak uh, total berpuluh video kami buat jemput menonton sekian terima kasih dan assalamualaikum